Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wan Damirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Samsung kini membuat kejutan pada acara Oscar dan telah memperlihatkan iklan ringkas untuk Galaxy Z Flip. Telefon dengan skrin boleh lipat ini dilihat akan lebih memfokuskan kepada gaya hidup moden dan hadir dengan ciri menarik termasuk paparan panggilan apabila peranti dikatup. Pihak EPL kini membuat kejutan dan mengatakan mereka sedang melihat untuk memperkenalkan perkhidmatan penstriman video seumpama Netflix tetapi meliputi perlawanan bola sepak. Perkhidmatan ini dijangka diperkenalkan menjelang 2022 kelak. Huawei kini telah mengumumkan penawaran Huawei Nova 7i untuk pasaran Malaysia dan bakal dijual pada harga RM1,099. Telefon pintar ini hadir dengan 4 kamera belakang dan dilengkapi bateri 4200 mAh dengan sokongan pengecasan pantas. Xiaomi pula kini dalam perancangan untuk memperkenalkan Mi 10 secara rasminya dan telah pun memperlihatkan rekaan akhir peranti berkenaan melalui poster rasmi. Selepas beberapa jenama mengumumkan tidak akan menyertai MWC 2020, kini Sony turut mengikut jejak dan mengatakan akan melancarkan peranti mereka secara atas talian. Dan akhir sekali, Touch Ngo e-wallet telah pun mengumumkan kerjasama dengan pihak PayNet dan menyatakan bakal menyokong piawaian duit Now QR untuk pembayaran tidak lama lagi. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amaz 24.